Bank Rakyat isytihar dividen 13% bagi tahun kewangan 2020, sedikit rendah berbanding 14% pada tahun sebelumnya. Dengan itu, RM373.36 juta akan dikreditkan ke dalam akaun 834,302 ahli hari ini. Keupayaan Bank Rakyat untuk mengekalkan jumlah keuntungan pada tahap yang baik merupakan satu pencapaian kepada bank tersebut. Saya percaya ini semua merupakan berkat sokongan berterusan daripada pelanggan dan anggota Bank Rakyat. Bagi tahun kewangan itu, Bank Rakyat mencatatkan keuntungan bersih RM1.38 bilion. Pendapatan yang direkod pula pada RM3.41 bilion. Akaun semasa dan akaun simpanan turut melonjak 25.5% kepada RM8.28 bilion. Nisbah kos kepada pendapatan juga sihat di bawah 40%, lebih rendah daripada purata industri hasil aktiviti pengurusan kos yang efektif.